Juara dunia silat tempur kelas puteri E, Siti Rahmah Muhammad Nasir memberi bayangan akan bersara dari sukan yang dicintainya itu sebaik kejohanan silat dunia ke-20 melabuhkan tirainya Julai depan. Sebelum ini, beliau sudah beberapa kali menangguhkan hasrat untuk bersara memandangkan Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia, PESAKA, masih memerlukan khidmatnya. Dengan nada sebab, Siti Rahmah yang tiga kali bergelar juara dunia iaitu pada tahun 2012, 2015 dan 2016 menyatakan yang edisi kejohanan silat dunia tahun ini ialah kejohanan terakhir beliau. 2019 ni banyak cabaran Siti kan, injury apa semua, so saya nak sangat-sangat nak berterima kasih pada Pusaka dengan Datuk Megat yang sentiasa bagi peluang pada saya untuk kejohanan-kejohanan yang sebelum ni dan yang insyaAllah untuk World ni dan untuk MSN, ISN yang sentiasa support kita. So I want to say thank you very much untuk semua yang support Pejat Silat Malaysia. Kini berusia 33 tahun, beliau turut mengakui yang kejohanan silat dunia ke-29 di Singapura 2 tahun lalu sepatutnya menjadi medan terakhir penampilan beliau di pentas silat. Namun menarik balik hasrat untuk berbuat demikian. Siti Rahmah turut menyimpan impian untuk menjadi jurulatih setelah bersara.